apakah ciri-ciri pemimpin munafik? Ciri-ciri pemimpin munafik ini ada tiga sifat munafik yang Nabi kata ayatul munafik salasun atau salasatun. Tiga ciri orang munafik. Yang pertama, bila cakap berdusta. Bila berjanji menyalahi janji. Apabila diberi amanah, tidak amanah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya sebagai wakil kepada saudara dan saudari kaum muslimi dan muslimat di seluruh dunia. Sekarang saya akan memperkenalkan kilang yang membuat daging burger. Itulah kilang yang membuat daging burger yang dipunyai oleh syarikat McDonald. Dan kilang McDonald ini adalah kilang daripada syarikat yang dimiliki oleh Amerika Syarikat ataupun United States of America. Inilah cara-cara yang dia membuat daging-daging burger ataupun daging-daging yang buat makanan di dalam kedai-kedai McDonald's di seluruh dunia. Apakah maksud yang saya mempamerkan cara-cara membuat ataupun cara-cara memproses daging burger ini? Hanya adalah satu maksud ataupun satu matlamat saya untuk supaya kaum muslimin dan muslimat di seluruh dunia dapat mengenali apakah ibu, apakah rupa gambar yang sebenar. Gambar yang sebenarnya. McDonald's adalah satu syarikat yang mempunyai oleh orang Yahudi Amerika Syarikat. Maksud untuk menghilangkan kejernihan ataupun kesucian ataupun kebersihan. Dalam hati-hati orang-orang yang beriman. Dia mengisal ataupun dia memproseskan binatang-binatang, yaitu termasuk lembu, babi, kuda dan sebagainya.
dengan masuknya benda-benda najis dalam orang beriman akan menyebabkan kehilangan nur ataupun cahaya iman, akan menghilangkan kebaikan yang ada dalam orang-orang yang beriman. Sedarilah kaum saudara dan saudari, kaum muslimin dan muslimat yang kukasihi. Ada tiga sifat munafik yang Nabi kata ayatul munafik salasun atau salasatun, tiga ciri orang munafik. Yang pertama, bila cakap berdusta.